Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Faris bin Muhammad Said, salah seorang daripada trainer WR Trader akan mengajar anda untuk teknik WR level 1. Yang pertama sekali anda perlu tahu adalah asas candlestick. Macam mana kita nak tengok candlestick ni? Jom kita belajar. Ini adalah asas untuk kita kenal mengenai candlestick. Kita mula daripada sebelah kiri. Ini adalah candlestick berwarna hijau. Candlestick berwarna hijau ini adalah candlestick menaik ataupun dalam bahasa trader dia adalah bullish candlestick. Kalau kita lihat kat sini, candlestick warna hijau ini adalah candlestick yang menaik di mana open ataupun buka harga pada candlestick warna hijau ini adalah pada open ni lah, pada paras ini. Candlestick warna hijau ni akan close pada paras close ni lah, paras close garisan putus-putus ini. Dan low candlestick ini adalah di bawah bahagian sini, dan high candlestick warna hijau ataupun high candlestick menaik ini adalah pada atas. Jom kita tengok contoh yang kedua untuk kenal candlestick bearish. Bearish candlestick ataupun candlestick yang menurun. Selalunya candlestick menurun ni berwarna merah, macam dalam contoh sekarang lah. Dan open candlestick menurun ni selalunya berada pada atas, iaitu di sini. Dan close candlestick berada pada bawah. Dan high candlestick menurun berada pada atas, dan low candlestick menurun ini berada pada bawah. Perbezaan antara candlestick menaik iaitu candlestick hijau dan candlestick menurun iaitu candle berwarna merah ini adalah pada open dan close candlestick. Kalau kita tengok tadi, candlestick warna hijau open dia dekat bawah, close dia dekat atas. Kalau candlestick warna merah ataupun candlestick menurun, open dia dekat atas, close dia dekat bawah. Kedua-dua candlestick ini penting untuk kita tahu untuk kita menggunakan teknik level 1 WR ni lah. Jom kita tengok next slide. Dalam teknik level 1 ni, kita akan guna satu indikator. Kita akan gunakan satu indikator untuk teknik level 1. Ini akan menggunakan indikator simple moving average 50 ataupun SMA 50 lah. Simple moving average 50 ni akan digunakan untuk kita menentukan trend, sama ada trend buy ataupun sell. Jika candle berada di atas garisan SMA 50, kita akan fokus untuk mencari entry buy sahaja. Bermaksud ketika candle berada di atas garisan SMA 50, ketika itu selalunya trend adalah trend menaik ataupun uptrend. Jadi kita akan fokus untuk entry buy sahaja. Seterusnya, jika candle berada di bawah garisan SMA 50, kita akan fokus untuk mencari sell sahaja. Selalunya, kalau candle berada di bawah line SMA 50, selalunya trend akan bertukar menjadi downtrend ataupun trend menurun lah. Dan ketika itu kita akan fokus kepada entry sell sahaja dan kita tak akan cari buy lah waktu tu. Ini berkaitan dengan indikator. Jom kita tengok next step. Okay, dekat sini kita tengok ada dua keadaan iaitu downtrend market dengan uptrend market. Contoh tadi kita dah terangkan tentang indikator SMA 50. Kalau kat sini anda lihat line yang berwarna kuning ke oren-orenan ni adalah line SMA 50 iaitu indikator kita lah. Dan kalau kita tengok di sebelah kiri ini apabila candle berada di bawah line SMA 50, apa yang terjadi adalah pergerakan menjadi menurun iaitu downtrend market lah. Ketika downtrend market ni, apa yang kita akan buat? Kita akan fokus untuk mencari sell sahaja untuk buat keuntungan dalam trading FCPO. Dan kita tengok lagi satu contoh. Di sebelah kanan kita ada uptrend market. Bagaimana uptrend market ini berlaku? Uptrend market ini berlaku ketika candle berada atas line SMA 50. Selalunya apabila candle berada di atas line SMA 50, ketika itu trend akan berubah menjadi
uptrend ataupun trend menaik lah. Bila uptrend ataupun trend menaik, kita akan fokus untuk mencari buy sahaja. Kita tak cari sell lah. Ini berkaitan dengan indikator. So, seterusnya, dalam teknik level 1 ni ada dua jenis candle yang wajib anda ketahui. Jom kita tengok jenis candle teknik level 1. Ada dua jenis candle untuk teknik level 1 yang wajib anda tahu. Yang pertama adalah candle tembus. Yang kedua adalah candle trend. Apa itu candle tembus? Apa itu candle trend? Jom kita tengok. Ini adalah contoh candle tembus. Pertama sekali anda tengok kat sini ada line SMA 50. Kita tengok pada sebelah kiri contoh untuk buy. Ada line SMA 50. Berwarna kuning ke oren-orenan ni kan. Lepas tu, bila ada line SMA 50, kita lihat ada tak candle yang tembus di atas line SMA 50. Kalau kita tengok kat sini, adalah. Kalau candle ini tembus di atas line SMA 50 dan dia menyentuh line SMA 50, bermaksud ini adalah candle tembus untuk trend buy. Okey, jom kita tengok untuk trend sell pula. Okey, kalau kita tengok dekat sebelah kiri ini adalah contoh untuk candle tembus bagi trend sell. Ada line SMA 50 berwarna kuning ke oren-orenan ni, dan kita lihat candle merah menembusi SMA 50. Candle merah menembusi SMA 50. Dia menembusi ke bawah dan kita tengok candle merah ini menyentuh SMA 50 dan menembusi ke bawah. Ini bermaksud ini adalah candle tembus bagi trend sell. Ini adalah dua contoh candle tembus bagi trend buy dan juga trend sell. Jom kita tengok contoh candle trend pula. Ini adalah contoh bagi candle trend bagi uptrend. Kalau kita tengok kat sini, candle yang sebelah kiri adalah candle tembus dan candle sebelah kanan adalah candle trend. Bagaimana kita nak tentukan sama ada candle sebelah kanan ini adalah candle trend? Jom kita baca rules nombor 1. Jika candle muncul di atas line SMA 50, trend berubah kepada uptrend. Kita fokus untuk mencari buy. Dan rules nombor 2, candle trend mesti close lebih tinggi daripada high candle tembus. Dan rules nombor 3, candle trend adalah candle yang muncul selepas candle tembus dan tidak menyentuh SMA 50. Bermaksud kat sini, candle trend dia mestilah yang pertama dia tak sentuh line SMA 50. Dan seterusnya, dia kenalah close di atas, dia kenalah close lebih tinggi berbanding high candle tembus. Kalau kita tengok kat sini, ini candle tembus dan ada high dia. Macam kita tengok kat sini ada macam lidi ni kan, ataupun kita panggil shadow. Kita tandakan shadow ni dengan garisan melintang dan kita tengok ada tak candle yang muncul selepas candle tembus ni. Kalau ada candle yang muncul selepas candle tembus ni, kita kena pastikan candle yang muncul selepas candle tembus ni tak sentuh line SMA 50 dan dia close di atas ataupun dia close lebih tinggi daripada paras ketinggian candle tembus. Kalau dia close di atas ataupun dia close lebih tinggi di paras candle tembus dan dia tak menyentuh line SMA 50, maka kita boleh katakan candle yang muncul selepas candle tembus ini adalah candle trend. Ingat ya, dia tak boleh sentuh SMA 50 dan dia kena close lebih tinggi berbanding high candle tembus. Itu saja. Itu saja untuk rules bagi candle trend untuk uptrend ataupun buy. Okey, seterusnya seterusnya adalah candle trend ataupun contoh candle trend bagi downtrend ataupun sell. Bagi trend sell lah, jom kita baca dulu. Rules pertama, jika candle muncul di bawah line SMA 50, trend berubah kepada downtrend. Kita fokus untuk mencari sell. Okey. Rules nombor 2, candle trend mestilah close lebih rendah daripada low candle tembus
Dan candle trend adalah candle yang muncul selepas candle tembus dan tidak menyentuh SMA 50. Okey, kalau kita tengok kat sini, candle sebelah kiri ini adalah candle tembus. Candle tembus, dia tembus line SMA dan dia berada di bawah line SMA. Okey, ini adalah candle tembus bagi downtrend ataupun untuk sell lah. Bila kita dah tahu ada candle tembus untuk downtrend ataupun sell, kita tandakan low candle tembus. Low ni kita tandakan dengan garisan melintang. Untuk apa kita tandakan dengan garisan melintang? Untuk kita kenal pasti sama adakah ada candle yang muncul selepas candle tembus ini. Sekiranya ada candle yang muncul selepas candle tembus ni, kita kena pastikan dengan candle yang muncul selepas candle tembus ini, dia kena close lebih rendah daripada low candle tembus. Kalau kita tengok kat sini, dia close lebih rendah lah daripada low candle tembus. Dan kita juga kena pastikan candle yang muncul selepas candle tembus ini tak menyentuh line SMA 50. So, kalau kita tengok kat sini, dia tak sentuh pun line SMA 50. Walaupun sikit, dia tak sentuh langsung. Jadi, bila dia tak sentuh line SMA 50 dan juga close lebih rendah daripada paras low candle tembus, maka kita boleh katakan candle ini adalah candle trend bagi trend sell ataupun downtrend. Itu sahaja bagi contoh candle trend. Jom kita tengok slide seterusnya. Bagaimana cara untuk entry dan letakkan stop loss bagi teknik level 1 ni? Okay. Cara dia sangat mudah. Macam tadi, kita dah tahu untuk tentukan candle tembus dan juga candle trend. Untuk entry, apa yang kita perlu buat adalah kita kena tandakan dahulu high candle trend. Kalau kita tengok kat sini, candle nombor 2 ini adalah candle trend. Bila kita dah tahu ini adalah candle trend, kita tandakan high candle trend. Kita tandakan dulu high candle trend dengan garisan melintang. Bila kita dah tandakan high candle trend dengan garisan melintang, kita akan masuk ataupun entry satu point lebih tinggi daripada high candle trend. Contoh, dalam kita punya contoh sekarang, anda dapat lihat high candle trend adalah kita katakan 4,277. Ini adalah point harga dia lah. Bermaksud apa? Bermaksud kalau kita nak entry menggunakan teknik level 1 ini, anda perlu letak order pada 4,278, iaitu satu point lebih tinggi berbanding candle trend. Satu point je, satu point tinggi daripada high candle trend. Dan di point 4278 ni kita akan gunakan entry jenis order buy stop. Kita akan entry gunakan jenis order buy stop. Untuk letakkan stop loss, kita kena tengok ataupun kita kena rujuk candle tembus. Kalau kita tengok kat sini, candle sebelah kiri ni adalah candle tembus. Kalau kita dah tahu ini adalah candle tembus, kita kena tandakan garisan melintang pada low candle tembus. Bila kita dah tandakan dengan garisan melintang pada low candle tembus, kita akan letakkan stop loss kita satu point bawah low candle tembus. Kalau kat sini kita tengok low candle tembus kita adalah 4127. Bermaksud kalau kita nak letakkan stop loss kita, kita kena letakkan pada satu point lebih rendah pada low candle tembus, iaitu 4126. Dan order yang kita akan gunakan adalah order sell stop. Kita akan letak sell stop pada 4126. Itu contoh bagi cara untuk entry bagi position buy. Jom kita tengok untuk contoh entry sell. Okey, macam biasa, untuk entry sell pula, kita kena tahu di manakah kita punya candle
trend untuk entry. Untuk entry kita kena tahu dahulu di manakah kita punya candle trend. Kalau kita tengok kat sini, candle di sebelah kanan adalah candle trend kita. Candle trend kita. Bila kita nak entry sell, ini candle trend dan ini candle tembus. Candle tembus kita berada di bawah line SMA 50. Dan ini adalah candle trend bagi trend sell. So kita jangkakan akan berlaku penurunan dengan adanya candle tembus dan candle trend yang berada di bawah SMA 50. Cara untuk entry bagi entry sell adalah dengan kita tengok candle trend, kita tentukan candle trend dan kita tengok di manakah low candle trend. Tengok ini adalah low candle trend, kita tandakan dengan garisan melintang. Bila kita dah tandakan dengan garisan melintang, kita akan entry 1 point lebih rendah berbanding low candle trend. Kalau kat sini kita tengok low candle trend pada 4086. Jadi kita akan letakkan entry point kita pada 4085. 4085 ini kita akan gunakan sebagai entry point bagi entry sell. Dan jenis order yang kita akan pakai adalah sell stop. Sell stop. Bagaimana pula untuk kita gunakan ataupun setkan stop loss? Untuk kita setkan stop loss, kita akan tengok candle tembus. Candle tembus. Candle tembus, kita akan tengok di manakah high candle tembus. Dan bila kita dah tahu high candle tembus di mana, kita tandakan dengan garisan melintang macam dalam contoh ni. Macam dalam contoh ni kita garis dengan garisan melintang. Dan kita bila dah gariskan garisan melintang, kita akan letakkan stop loss kita 1 point lebih tinggi daripada high candle tembus. Kalau contoh kita tengok kat sini, high candle tembus kita adalah 4236. Jadi stop loss kita akan letakkan pada point 4237. Dan kita punya jenis order kita akan gunakan sebagai stop loss bagi position ini, bagi position sell ini, stop loss kita akan letakkan buy stop. Buy stop 4237 sebagai stop loss kita. Itu sahaja cara-cara untuk setkan entry dan juga stop loss. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okay, kita nak buat sedikit backtest untuk berkenaan dengan teknik WR level 1. Okey, pertama sekali yang anda perlu tahu, anda perlulah buka kontrak FCPO. Buka kat sini lah. Sekarang saya buka guna FCPO J2024. Okey, bila anda dah buka kontrak FCPO, apa langkah anda yang seterusnya adalah anda perlu setkan time frame 15 minit. Dekat sini time frame 15 minit. Kita akan pakai teknik level 1 ni pada time frame 15 minit. Anda boleh pilihlah kat sini time frame 15 minit ataupun klik bahagian anak panah ke bawah ni dan pilih 15 minit. Langkah seterusnya, apa yang anda perlu lakukan adalah anda perlu setting indikator. Indikator yang kita akan gunakan adalah SMA 50 ataupun Simple Moving Average 50. Macam mana nak setting? Anda klik bahagian atas ni. Ada tulis indikator. Klik bahagian indikator. Lepas anda klik bahagian indikator, anda type moving average. Sekarang anda nampak kan ada moving average simple. Lepas tu apa yang anda perlu buat seterusnya, klik bahagian setting. Dekat sini kita ada bahagian setting. Sini ada bahagian setting. Klik setting, bahagian input, masukkan 50. Lepas tu kalau macam style ni saya suka pakai warna oranye ataupun oranye kekuningan lah. Kalau anda nak pakai warna lain, pakailah. Saya nak tebalkan sikit saya punya line SMA 50 saya. Saya klik lah kat sini. So, line tu jadi tebal. Lepas tu, klik OK. So, kita dah buka kontrak SPO. Kita dah buka time frame 15 minit. Kita dah pasang indikator SMA 50. Untuk kita buat backtest menggunakan teknik level 1 lah. Yang pertama lah, step pertama. Macam ni lah permulaan untuk kita gunakan teknik level 1. Okey,
Seterusnya, apa yang kita perlu buat adalah kita nak cari entry lah. Kita nak cari entry untuk teknik level 1. Okey, saya akan tunjukkan kepada anda pertama sekali untuk contoh backtest bagi buy, bagi trend uptrend. Bila uptrend, anda perlulah kenal pasti dahulu candle tembus dan candle trend. Okey, sekarang kita nampak kat sini ada line SMA 50. Bila dah ada line SMA 50, kita pertama sekali kena detect candle trend. Kat mana candle tembus kita? Kalau kita nampak kat sini, ini adalah candle tembus kita. Kita boleh tandakan dahulu candle tembus kita. Langkah seterusnya, apa yang kita perlu buat adalah untuk mencari candle trend. Adakah ini candle trend? Kalau kita tengok kat sini, candle trend tak bolehlah kita katakan ini candle trend disebabkan candle ni kalau kita tengok dia touch line SMA 50. Kalau dia touch line SMA 50, ini bermaksud candle yang baru muncul ini adalah candle tembus, bukan candle trend. Candle trend dia mesti tak boleh touch line SMA 50 dan dia kena close lagi tinggilah daripada high candle tembus. Okey, ini candle yang baru muncul. Kalau kita tengok sekarang, adakah candle yang baru muncul ni touch ataupun menyentuh line SMA 50? Jawapannya taklah. Dia tak menyentuh line SMA 50. Dan kita tengok sekarang, adakah candle baru yang muncul ni, dia close lebih tinggi daripada high candle tembus. Ini adalah candle tembus kita dan ini adalah paras ketinggian ataupun high candle tembus. Candle yang baru muncul ni, dia close lebih tinggi daripada high candle tembus. Ini bermaksud candle yang baru muncul ini adalah candle trend. Okey, kita tandakan dia sebagai candle trend. Okey, sekarang kita dah ada candle trend dan juga kita dah ada candle tembus. So, apa yang kita perlu buat adalah langkah seterusnya. Apa yang kita perlu buat adalah untuk entry. Macam mana kita nak entry menggunakan teknik level 1? Pertama sekali, saya akan mengesyorkan anda untuk tandakan dahulu ketinggian ataupun high candle trend. Macam ni lah. Kat mana high candle trend? Ini high candle trend. Anda tandakan dulu high dia. Tandakan pula low candle tembus. Ini low candle tembus. So, kita dah tandakan high candle trend dan kita dah juga tandakan low candle tembus. Langkah seterusnya adalah kita nak entry. Kat mana kita nak entry? Kalau kita tengok high candle tembus adalah pada 3805. So, kalau kita nak entry, kita perlulah entry 1 point lebih tinggi daripada high candle trend. So, kalau kat sini 3805, 1 point lebih tinggi adalah 3806. So, kita akan letakkan order kita iaitu buy stop pada 3806. 3806. Dan stop loss kita adalah pada 1 point lebih rendah daripada candle tembus. Kalau kita tengok kat sini, candle tembus kita paling low adalah pada 3782. So, kita akan letakkan stop loss kita pada 3781. Macam itulah. So, kita dah ada point untuk entry dan juga letakkan stop loss. Jom kita buat backtest lah. Sama ada, kita nak lihat sama ada entry ini adakah memberikan keuntungan ataupun memberikan kerugian kepada kita. Kita nak tengok. So, saya pakai function ni untuk ukur kita punya entry lah. So, kalau kita tengok kat sini, kita punya risiko untuk entry buy kali ni adalah sebanyak 25 point. Tengok kat bawah ni, ditulis warna merah ni kan. Warna merah ni 25. Bermaksud risiko untuk entry ni adalah 25 point. So, macam mana kita nak target profit kita? Kalau kita untuk target profit kita bagi teknik level 1 ni, kita akan target 1:1. Bermaksud 1:1 ni, kalau kita punya risiko adalah 25 point, bermaksud kita punya target profit juga adalah 25 point. So, kalau kita kat sini, dia baru tulis target kita yang warna hijau ni kan. Kat sini, target kita baru 23. So, kita adjust lagi. 25 lah. So, barulah dia seimbang 1:1. Risiko kita 25, kita punya
kita punya target profit juga 25 poin. Sebelum tu kita jom buat kira-kira sikit. Kita buat kira-kira sikit. Kalau risiko kita 25, kita darab dengan RM 25. Sebab 1 poin bersamaan RM25. So kita nak tengok kat sini risiko kita kalau kita entry berapa ringgit. So risiko kita untuk entry ini adalah RM625. Kalau kita untung pun kita untung RM625. So kita tengok adakah entry ini menguntungkan. Okey, sekarang kita baru entry. Memanglah tak kena stop loss tapi ini kita baru entry, dia baru langgar entry kita. So dia baru langgar entry kita, so kita baru entry lah dan dia turun sedikit. So kita tengok dia turun tapi tak kena stop loss lagi selagi dia tak touch kita punya point 3781 bermaksud kita masih dalam position dan tak kena lagi stop loss. So kita teruskan lagi. Lagi 1 point lebih kurang nak kena stop loss. Tapi tak kena lagi. So relax lah. Relax dulu, tengok. Sekarang barulah untung dia ada berlaku gap up. Kalau berlaku gap up macam ni, selalunya kita punya TP akan terlajak sikit lah. Target profit kita akan terlajak sikit. So kalau asalnya kita target 25 point, untuk entry kali ni kita untung lebih sikit sebenarnya. Kita untung pada open gap up tu. Kita pada open gap up tu, kita untung 31 point. Kita untung 31 point. Kalau kita buat kira-kira, 31 point darab dengan RM25. Bersamaan untuk entry kali ini, kita untung sebanyak RM775. Kita tulis sikit. Sebab nanti hujung-hujung kita nak buat kira-kira sikit lah. Nak tengok untung ataupun rugi. RM775. Okey. Kita dah TP ataupun kita dah dapat dah target profit kita. So, apa langkah seterusnya kita nak buat? Langkah seterusnya, kalau kita nak entry lagi menggunakan teknik level 1 ni, kita perlulah tunggu dia datang balik pada line SMA 50, barulah kita boleh cari new entry. Kalau dia tak datang pada line SMA 50, selagi tu kita tak boleh nak masuk entry yang barulah. So kita tunggu dulu dia datang balik pada line SMA 50. So dia tak datang lagi, tunggu dia touch dulu line SMA 50, baru kita boleh masuk entry yang baru. So dia tak datang lagi pada line, okey dia dah datang. Okey, dia dah datang pada line SMA 50. Kalau kita tengok kat sini, ini adalah candle tembus bagi trend sell. Sebab apa? Sebab dia tembus ke bawah. Dia tembus ke bawah dan close di bawah line SMA 50. Macam tadi, dia tembus ke atas ataupun dia tembus di atas line SMA 50. So, yang untuk entry tadi, buy lah. Kalau ni kita tengok, dia tembus di bawah line SMA 50, bermaksud ini adalah candle tembus untuk trend sell. Kita tandakan dulu. Kita tengok adakah ini candle trend? Ini candle tembus, adakah ini candle trend? Jawapannya masih candle tembus. Sebab apa? Sebab simple saja, sebab dia masih menyentuh line SMA 50. So ini bukan lagi candle trend. So kita tak boleh entry lagi. Kalau kita tengok sekarang, candle warna hijau ni adakah candle trend? Adakah candle trend? Jawapannya tidak juga. Walaupun candle warna hijau ni tak menyentuh line SMA 50, tapi kita tak boleh katakan dia adalah candle trend. Sebab apa? Sebab dia tak close lebih rendah daripada candle tembus. Patutnya dia kena close macam ni. Kalau ini nak jadi candle trend lah, dia kena close lebih rendah daripada paras candle tembus lah. Tapi dia tak close lebih rendah daripada candle tembus. So, ini bukan lagi candle trend. So, kita teruskan lagi. Okay, dia tembus ke atas pula. Tadi kita jumpa candle tembus untuk sell. Sekarang dia naik atas pula. So, kita dah jumpa yang terbaru, kita jumpa candle tembus untuk buy. Sebab dia touch line SMA 50 dan berada di atas line SMA 50. So, ini adalah candle tembus untuk buy. So, kita cari candle trend pula. Dia belum jadi candle trend sebab tak close lebih tinggi daripada
candle tembus. Belum ada lagi candle trend, masih lagi candle tembus. Ini adalah candle tembus yang baru juga. Kita tandakan dulu. Okey, kita dah ada candle trend. Sebab apa candle trend? Sebab dia close lebih tinggi daripada candle tembus. Dia close lagi tinggi daripada candle tembus. So, ini adalah candle trend. So, bila kita dah ada candle tembus dan juga kita dah ada candle trend, apa yang kita perlu buat? Kita tandakan dulu high candle trend dan juga low candle tembus. So, kita akan tentukan kat mana kita nak entry. Kalau kita tengok sekarang, high candle trend adalah 3864. So, kita akan entry 1 point lebih tinggi daripada high candle trend, iaitu kalau 3864, 1 point lebih tinggi, 3865. Kalau untuk stop loss, kita akan setkan 1 point lebih rendah daripada candle tembus. 3824, jadi kita punya untuk point stop loss kita adalah 1 point lebih rendah, 3823. Mudah kan? Mudah sangat. Kita dah tahu kat mana kita nak entry dan kita tahu kat mana kita nak letakkan stop loss. Jom kita entry lah. Entry kali ini masih menguntungkan untuk kita ataupun adakah entry kali ini merugikan. Kalau kita tengok kat sini, kita punya risiko adalah 42 point. Tengok kat bawah ni risiko kita adalah 42 point. So, kalau 42 point, 42 kali dengan RM25, berapa risiko kita? Risiko kita untuk entry kali ini adalah RM1,050. Kalau kita untung pun, kita akan untung RM1,050 lah. So, kita tengok. So, kita punya target profit juga, kita kena setkan 1:1. 1:1, 42 point juga. 42 point juga. Sebab kita punya risiko 42. So, kita tengok adakah untung ataupun rugi. Jalan. Sekarang, kita dah masuk entry. Teruskan. Masih tak touch lagi kita punya TP. Tak sampai lagi kita punya target profit, kita kena hold. Sampailah kena target profit kita. Dia turun dan tak touch kita punya stop loss lagi kita kena hold lagi. So, kalau kita tengok sini, masih belum touch kita punya TP. Lagi 1 point saja. Okey, sekarang baru touch ataupun baru hit kita punya target profit 42 point. So, untuk entry yang kedua ini, kita untung. Kita untunglah 42 point bersamaan RM1,050. RM1,050. So, seterusnya kita akan, kalau nak entry lagi, kita kena buat apa? Kita kena ulang lagi step. Kita kena tunggu dia datang semula pada line SMA 50. So, kita tengok, tunggu dia datang dulu pada line SMA 50. Okey, dia dah datang pada line SMA 50. Kalau kita tengok, ini adalah candle tembus untuk trend sell. Dan muncul yang terbaru adalah candle tembus untuk trend buy. So, bolehkah kita entry? Jawapannya masih belum boleh lah. Tak boleh lagi. Kita kena ada candle tembus dengan candle trend. Tengok dulu. Okey, sekarang dah ada candle tembus dan candle trend. Kita tengok ini candle tembus untuk buy. Sebab apa? Sebab candle tembus ni berada di atas line SMA 50. Dan kita ada juga candle trend untuk buy. Kenapa saya katakan ini candle trend untuk buy? Sebab dia close lebih tinggi daripada candle tembus. Dia close lagi tinggilah daripada candle tembus. Candle trend ni dia close lagi tinggi daripada candle tembus. So, ini adalah candle tembus kita. So, kita dah ada candle tembus, kita dah ada candle trend. Apa yang kita perlu buat sekarang adalah kita nak entry. Kat mana kita punya point nak entry kita? Tandakan dulu kita punya high. Dan kita tandakan dulu low candle tembus. Macam ni. So, bila kita dah tandakan high candle trend dan low candle tembus, kat mana kita nak entry? Kita akan entry 1 point lebih tinggi daripada candle trend. Kalau kita tengok sini, kita punya high candle trend adalah 3898. So, kita akan entry pada 3899. So, kita akan letakkan stop loss kat mana pula? 3871 kalau kita punya low. So, kita akan letakkan stop loss kita pada 3870. Macam tu. Sangat mudah. So, kita dah ada point untuk entry. Kita dah ada juga point untuk letakkan stop loss. Jom kita tengok adakah entry kali ini masih memberikan keuntungan pada kita. Kita tengok
adakah entry kali ini masih memberikan keuntungan pada kita. Kalau kita tengok kat sini, kita punya risiko kali ini adalah sebanyak 29 poin. Cuba tengok kat bawah ni, warna merah, 29 poin kita punya risiko. Jom kita kira dulu. 29 poin. 29 poin darab dengan RM25. Berapa risiko kita? Sebanyak RM725. Untuk entry kali ini, kita punya risiko adalah sebanyak RM725. So, kalau kita punya stop loss 29 poin, kita akan target profit kita berapa poin? 29 poin jugalah sebab kita target 1:1. So, kita tengok adakah entry kali ini masih menguntungkan. Okay, sekarang kita dah entry sebab dia dah langgar kita punya point untuk entry lah. So, dia terus ke atas. Tengok, dia turun ke bawah sikit tapi masih belum kena stop loss. So, dia meneruskan kenaikan, dia turun sikit. Dia naik dan touch kita punya target profit. Kita dah untung 3 kali berturut-turut untuk teknik ni. So, kita untung 29 poin. 29 poin bersamaan tadi RM725. Kita tuliskan dulu. RM725. Okey. Ini adalah entry yang ketiga kita dan kita untung RM725. So, apa yang kita perlu buat ketika ini? Kalau anda nak entry lagi, macam biasa, anda kena tunggu dia datang dulu pada line SMA 50 anda. Ada candle tembus, ada candle trend, baru boleh entry. Tengok betul-betul ini tak touch. Belum touch lagi line SMA 50. So, ini belum jadi candle tembus lagi. So, kita dah ada candle tembus. Ini candle tembus untuk sell. Dan juga dah ada candle tembus, candle trend. Sebab apa candle trend? Sebab dia tak touch kita punya line SMA 50. So, dah ada candle tembus dan juga dah ada candle trend. So, kita tandakan dahulu candle tembus dan juga candle trend apa ni? Ni adalah candle tembus untuk trend sell. Dan ini juga adalah candle trend untuk trend sell. Sebab apa untuk sell? Sebab dia berada di bawah line SMA 50. Macam tadi, dia berada di atas. So, kita akan buy lah. Kalau dia berada di bawah, kita akan sell. Kita akan fokus sell saja. Kita tak payah nak pening-pening nak cari buy. So, kita tandakan dahulu low candle trend kita. Tandakan dahulu low candle trend kita dan tandakan juga high candle tembus kita. So, kat mana kita nak entry untuk sell? Untuk sell kat mana kita nak entry? Kita akan entry 1 poin lebih rendah di bawah trend, candle trend. Kalau kita tengok 3882, 1 poin lebih rendah adalah 3881. Kalau letakkan stop loss kat mana? Kalau kita tengok kat sini, candle tembus paling tinggi adalah pada 3910. Kita akan letakkan kita punya stop loss pada 3911. So, kita dah ada candle. Dah ada point untuk entry trend sell dan juga stop loss. So, kita akan cuba untuk entry. So, kita tengok untuk entry kali ini, berapa risiko kita? Kalau kita tengok, untuk entry kali ini, ataupun untuk kita punya risiko bersamaan dengan 30. Tengok kat sini kita punya risiko bersamaan dengan 30 poin. So, kalau kita punya risiko sebanyak 30 poin, kita punya target profit juga adalah sebanyak 30 poin. So, kalau 30 poin, berapa ringgit? 30 darab dengan RM25. 750. So, untuk entry kali ini, kita punya risiko adalah sebanyak RM750. Sanggup tak sanggup nak masuk? Kita try. Adakah untung ataupun rugi? Kita tengok. Masih belum entry lagi. Dia tak langgar lagi kita punya entry. Dia masih tak entry lagi. Sekarang kita dah entry. Kalau kita tengok dia dah langgar kita punya entry. So, sekarang kita dah entry dan kita untung. Kita untunglah untuk entry yang kali ni kita masih untung. Untuk entry sell ni kita masih untung. So, kita tengok kat sini kita untung sebanyak 30 poin. So, kalau kita untung sebanyak 30 poin bersamaan dengan RM750. Untuk entry sell kali ni pun kita masih untung
RM750. So kita dah berapa kali dah entry ni? Kita kira sikit. 1 kali entry, 2, 3, 4. Dah 4 kali entry dah kita. Straight win. Kalau dah straight win ni, saya nasihatkan hati-hati sikit lah. Jangan over confident. Sebab anda kena ingat dalam trading ni sentiasa ada risiko. So saya ingatkan kepada anda, jangan over confident walaupun anda straight win. Anda kena sentiasa berhati-hati disebabkan trading ini adalah sentiasa berada di dalam risiko. Jangan overconfident. So kalau untuk entry, nak entry lagi macam mana? Nak entry lagi, kita perlulah kena tunggu dia sampai pada line SMA 50. Sekarang dia dah sampai pada line SMA 50. Dia dah sampai pada line SMA 50. Dan ini adalah candle tembus. Saya nak tanya kepada anda, ini adalah candle tembus untuk apa? Ini adalah candle tembus untuk buy. Sebab apa untuk buy? Sebab dia berada di atas line SMA 50. So, kita dah ada candle tembus untuk trend buy. Tapi kita belum ada candle trend untuk buy. So, kita masih belum boleh entry. So, kita teruskan. Tengok ada tak candle trend. Okay, dia ada. Sekarang kita ada candle tembus untuk sell pula. Tapi tak ada lagi candle trend. So, kita tak boleh entry lagi. Okay, sekarang kita dah ada candle tembus untuk sell. Dan kita juga dah ada candle trend. Sebab apa saya katakan ini candle trend? Sebab dia close lebih rendah daripada candle tembus. Ini candle tembus kita, ini low dia. Dan saya dah tandakan garisan melintang. Kalau kita tengok, candle ini dia close lebih rendah daripada candle trend. Candle ni dia close lebih rendah daripada candle tembus. So, ini adalah candle trend kita. So, kita dah ada candle tembus, kita dah ada candle trend. Apa lagi? Kita nak entry lah. Kita dah untung 4 kali berturut-turut. Adakah kali ini kita masih mengekalkan kejuaraan? So, kita tengok, kita tandakan dulu dekat mana low candle trend kita dan kat mana high candle tembus kita. Macam ni lah. So, bila kita dah tandakan, kat mana kita nak entry sell? Kat mana kita nak entry sell? Pada 1 point lebih rendah daripada candle trend. Kalau kita tengok kat sini, candle trend kita 3882. So, kita akan letak 1 point lebih rendah. 3881. Kat sini kita akan entry. Kita akan entry pada 3881. Kat mana kita punya stop loss untuk entry sell kali ini? Kita punya high untuk candle tembus adalah 3902. So, kita akan letakkan 1 point saja lebih tinggi. 3803. 3803 adalah point untuk kita letakkan stop loss kita. So, kita tengok adakah entry kali ini masih menguntungkan. Tengok, untuk kali ini kita punya stop loss. Kita punya stop loss ataupun kita punya risiko adalah sebanyak RM20 RM pula. Untuk entry kali ini kita punya stop loss adalah sebanyak 22 point. Kalau 22 point, 22 darab dengan RM25 bersamaan RM550. Untuk entry kali ini, kita akan menanggung risiko sebanyak RM550. So, kita tengok kalau kita punya risiko 22 point, so kita akan target profit juga adalah 22 point. Kita tengok adakah kita masih untung. Okey, dia naik ke atas. Kita tak entry lagi untuk kali ni kita masih belum entry. Okey, sekarang kita dah entry. Sekarang dah entry. Sekarang kita dah entry. Kita tengok adakah untung. Untung lagi guys. Dia untung lagi 22 point. So, kita untung 22 point bersamaan dengan RM550. So, kita masih untung. Kita try entry lagi sampai kita rugi. Kita tengok lagi. Sekarang kita dah ada candle tembus untuk buy. Sebab apa candle tembus untuk buy? Sebab dia duduk di atas line SMA 50. So, kita tengok ada tak candle trend. So, ini adalah candle trend kita. So, kita dah ada candle tembus, dah ada candle trend. So, apa lagi? Kita akan tengok. Kita tandakan dulu kat mana high candle trend dan dekat mana low candle tembus. So, kita akan entry pada 1 point lebih tinggi daripada high candle trend. Kalau kita tengok high candle trend 3817. So, kita akan entry pada 3919. Low pula
pada 3885. So stop loss kita akan pada 3884. Kita akan entry buy. Sebab apa? Sebab dia berada di atas line SMA 50. So dah ada tempat untuk entry dan stop loss. Kita akan entry lah kali ni. Kita tengok, okay, kita punya risiko kali ini adalah sebanyak 36 point. So, kita punya target profit juga adalah pada 36 point. So, kita tengok, adakah masih untung untuk teknik ini. Okay, sekarang kita dah entry, tapi dia rugi sikit. Okay, untung lagi sebanyak 36 point. So, kalau 36 point, darab dengan RM25, bersamaan RM900. Untung lagi sebanyak RM900. RM900. So, kita dah berapa dah entry ni? Kita dah banyak dah entry. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kali entry kita straight win. Macam mana ni guys? Tak ada rugi. Saya risau juga. Kita masih straight untung lah. Okay, berapa total keuntungan kita setakat ni? Jom kita kira sekejap. Okay, kita kira dulu. 775 tambah 1050 tambah 725 tambah 750 tambah 550 tambah 900 sama dengan RM4,750. Tapi untuk saya nak mengingatkan kepada anda, kalau kita untung straight macam ni, apa yang perlu anda ingat, trading ini sentiasa berada di dalam risiko. Nasihat saya, kalau untung macam ni, tolong jangan overconfident. Sebab apa yang anda nampak sekarang, keuntungan RM4,750 ini, anda boleh juga berada dalam kerugian RM4,750. Bermaksud, dalam trading ni tak semestinya anda sentiasa berada dalam keuntungan. Ada juga masa anda akan rugi. So, kalau untung berturut-turut macam ni, tolong jangan overconfident dan sila jaga money management anda. Sila jaga risiko anda dalam setiap kali entry ataupun trade lah. Okay. Setakat ini saja kita punya sesi backtest. Semoga apa yang dikongsikan ini memberi manfaat kepada anda dan memberikan profit lah kepada anda. Terima kasih.